Cool FM. Orang dah mulakan Butterfingers ni sebenarnya daripada tingkatan 2 lagi. Cuma nama lain lah. Main-main-main together. Jadi masa tu drama kita orang pun budak sekolah tu juga, Kalai. Bukan drama sekarang lah. Drama dulu nama dia Kalai. Jadi kita orang bertiga ni lah. Dan memang tight lah. Kita orang selalu main grunge dan sampai satu hari pada 1993 tu saya jumpa Emmet. Emmet budak KL. Jadi adalah seorang kawan Emmet yang sekolah BB, sekolah PJ ni masuk MCKK. Jadi dia yang menjadi jambatan lah. So dia buat, kawan aku pun ada juga boleh main gitar. Jom kita tengok lok. So tengok Emmet ni lah kan. Dia dulu sepatutnya sebelum ni Butterfingers saya lead vocals dengan gitar. Ada bass, Kalai drum, Emmet tu sebagai gitaris gitar solo. Tapi lepas dah kita dah bersama tu tiba-tiba ada satu hari kita macam Emmet kau try nyanyi lah kan. Sekali dia nyanyi tu, suara cakap Cobain lah. Masa tu dekat, saya ingat jamming dekat Damansara Utama ni kan. Sejak tu kita orang beralih position lah. Tak juga Nirvana ada banyak. Kami ada banyak muzik yang mempengaruhi kita punya muzik lah kan. Kita punya muzik. Sebelum Nirvana tu, sebelum Nirvana pun kita orang dah main-main macam metal pun ada, rock kapak pun ada. Metal, rock kapak. Black Rose semua lah. Semua kita main. Bukan nak cakap Nirvana saja. Sebab kita belajar gitar kan. Jadi bila Nirvana tu macam kita punya generation macam sports model lah. Generation sports model lah kan. Macam wakil generasi. Macam Kanye West sekarang lah kan. Macam tu lah kira lebih kurang. So kita macam nak ikutkan macam rujukan muzik ni susah nak cakap kan. Mana satu breed pop pun ada. Kita somehow terkeluar sekejap daripada muzik alternatif tu. Sebab kita orang walaupun kita suka Nirvana, tapi kita masih lagi masa kita even daripada first album kita orang macam sentiasa pentingkan cap mohor tu. Macam apa nak buat yang signature yang boleh cakap kita ni band dari Malaysia. Benda tu memang daripada dulu dah kita kesedaran tu dah ada lah. Kita bukan nak jadi macam Nirvana sebiji. Walaupun kita suka Nirvana kan. Dia cedok tapi masih lagi apa yang daripada sini lah. Tu yang daripada first album dah ada gitar solo macam lagu rakyat. Dia dah ada lah kan. Dia dah ada benda tu dah masa ada. Masa tu ada satu era dia pakai jukebox lah. So lebih kurang semua restoran, you pergi pasar raya pun ada jukebox. So orang letak 20 sen pasang lagu apa dia nak. Semua lagu-lagu Melayu yang kat situ. Kalau pergi mana-mana, so itu macam mempengaruhi kita kan. Korang ada zaman jukebox tu? Dah nampak lah. Dia macam letak duit. Cerita Hollywood banyak. Dekat diner-diner cerita Hollywood banyak kan. Dulu restoran-restoran kat kereta api saja, kereta api memang ada. Lagu favourite masa tu reality dan fantasi. Apa lagu Crossfire kan? Buka tu Sejati, itu semua lagu-lagu popular lah jukebox lah. Ramai-ramai budak-budak. Tak tahu kita borak apa masa tu. Kita tak ada smartphone. Kita tak macam ni tau. Kita tak tahu apa kita borak. Dia macam bukan apa? Tak ada lah. Ada tapi untuk kebaikan apa yang kita nak. Pasal kita pun cita-cita kita besar. Daripada kecil, daripada kita mula pun kita memang selalu nak kita pentingkan bunyi tu. Kita pernah bukan hanya daripada antara kita, dengan producer pun ada. Dengan orang sekeliling pun ada, dengan label kita orang dulu pun ada. Tapi kita orang agak serius jugalah bila dari segi bunyi. Sebab producer kita orang tarik diri first album. Kita orang rekod, mungkin sebab kita orang serius sangat, banyak sangat cakap, banyak tanya. Bang, ni macam ni boleh bang? Bang, macam ni boleh bang? Macam ni dia macam budak ni annoying betul lah. Annoying betul lah kan. 2 minggu lepas tu tak ada kita. Mana abang tu? Dia tak ada dah, tak datang. Jadi kita kena habiskan album pertama tu sendiri. Itu cerita betul lah. Ada. Kita ada beberapa lagu yang tak sempat, tak diberi kesempatan lah. Mungkin sebab peredaran masa yang terlalu cepat. Ya. Ada pertumbuhan apa juga muzik, ada yang hilang pun ada. Hilang. Maksudnya MIA lah Mia. Kita dah rekod dulu mana ada digital kan. Kita tak sempat masuk hadis ke apa. Kita rekod pakai tape tu. Bila habis album, syarikat rakaman tak sempat ambil tape tu dan pulang ke storage. So tape tu tertinggal kat studio. So bila tinggal kat studio tak tahu apa jadi lah. Itu so, kira souvenir lah. Kita orang cari balik tak ada lah. Sebab dulu rekod pakai tape tau kan. Tanya kalau siapa ada nampak. lagu daripada Selamat Tinggal Dunia ada. Dua lagu. Oh, uplifting. Sangat menyeronokkan lah. Sebab kita pun baru, budak baru nak masuk, baru nak main gitar. Dulu kita orang main pakai akustik. Tapi bila dah pakai elektrik ni, oh dia punya feel dia macam, wah seronoknya main elektrik kan. Ada pula show. Show sempena tahun baru. Sempena tahun baru malam tu. Jadi sambutan dia memang di luar jangkaan kami jugalah. Sebab kami ingat, oh muzik grunge ni, muzik keras ni, siapa sangat nak dengar kan. Tapi somehow dia menyerikan lagi lah suasana malam tu. Sebab malam pun bersama dengan sambutan malam tahun baru, so semua pun IP lah. Crowd sendiri pun dah tune IP. Tapi first gig kita orang yang mendapat membuka mata betul Picadilly tu lah, first gig kita orang. Tu memang kita orang main Nirvana. Starting umur macam wah apa ni? Ke Cobain dekat Malaysia tu. Lepas tu minggu depan kita terus kena hentam lah. Minggu depan kita kena hentam dengan underground scene. Ni mana wannabe kan. Kita cakap loh kan. Tak apalah main je. Ni dulu kita orang semua main dengan hati. Jadi kita tak ada tempo tu, kita orang tak berapa. Kita tak tahu lagi main dengan metronom tau. Jadi sebab kita ada masa tu arwah Encik Azmi kenalkan kita dengan producer untuk album Batu Pushful dan Transcendence, iaitu Abang Bong. Dan Abang Bong ni yang introduce kita orang dengan metronom. So metronom ni dia kena precise lah main kan. So kita tak biasa, kita kan free main. So bila kita main dengan precision tu, so ambil masa sikit lah. So saya kat drama saya tu dia kelakar. Dia seorang kelakar tapi bila dia tak boleh main tu dia merajuk lah. Sebab dia try tak boleh tau. Dia tak boleh, yalah boleh lah, tak payah rekod lah macam ni kan, tak payah rekod. So kita orang dilema, kita orang dilema nak rekod pakai klik ke tak. Sebab kalau tak rekod pakai klik, macam mana kita nak maju setapak lagi daripada album sebelum tu kan. Pasal Butterfingers kita memang sentiasa nak maju kan. So alah dia main, sekali dia dapat, satu hari tu dia main macam dia boleh lock dengan metronom kan. Action dia bukan main lagi, saya ingat dia kan. Okay tak apa, kita rekod pakai klik lah kan. Sejak tu ya album. Boleh dikatakan setiap album yang awak cakap tadi tu semua sangat lain. Dan yang ketara ialah bila kita move on to the next album, fans Butters baru lagi nak hadam the previous album. So bila kita dah album ketiga Transcendence, our fans baru nak hadam album kedua. So dia selalu, kita orang selalu selangkah ke depan. Sebab kita tak suka repeat the same formula. Every time kita orang record. Sampailah masuk ke Selamat Tinggal Dunia, terpaksa crowd kita berpecah. Yang orang macam Selamat Tinggal Dunia, dia bila sebelum Transcendence dia tak layan sangat. Dia macam okey kan, tapi orang yang macam Transcendence ni dia tak suka yang album Melayu, yang album bahasa kan. Pada dia macam conceptual ke kan. Dia suka yang grunge je kan. So kita ada banyak kelompok tau. Itu keistimewaan setiap album tu lah. Kalau nak cerita semua memang tak habis satu hari. Bila kita dah masuk dengan syarikat ni, dia mengajar kami untuk lebih profesional. Sebelum ni kita main je lah kan. Kita tak tahu nak maintain gitar, kita tak practice, kita tak apa macam nak bagi apa ni skill lagi lah, lebih skill lah. So bila ada Abang Bong ni, dia ajarkan cara lah macam mana satu hari berapa banyak masa yang perlu diperuntukkan untuk practice as a band. Banyak masa nak maintain gitar kena tukar tali sebulan sekali. Kalau pakai 15 kali kena tukar. Contoh macam tu lah. Untuk Transcendence pula, ia adalah pertama kali Loko bermain drum dengan Butterfingers. Bukan pertama kali, maksudnya rakaman album pertama yang Loko, dia menggantikan Kalai. Sebab Kalai dia pergi US, dia menyambungkan pelajaran dia selepas Batu Pushful. Jadi Transcendence ni, dia ada dua drama main dalam album ni sebenarnya. Kalai main the later part and Loko yang main lagu Chemistry ni. Jadi ada orang rasa Loko tak sesuai. Masa tu lah masuk Butterfingers, pasal nak gantikan Kalai. Kita orang dah sebati pun Butterfingers, kita dah ada sound kita orang kan. Tapi ada orang macam, boleh ke Loko daripada kumpulan Skan? Masuk kan. Skan je semua template. Lepas tu, tapi sebab Loko juga lagu Chemistry tu juga boleh dikatakan kira puncak lagu yang potong, kira yang memintas ke arus perdana lah untuk Butterfingers, yang buka mata lah. Macam band mana ni? Ada setuan komersial lah dekat situ. Motor, orang main snooker, semua. So lagu tu lah, album tu. Jadi album tu juga ada menampilkan seorang lagi, kita punya ahli kumpulan. Dia tak ada, dia tak ada kat sini sekarang. Tapi kalau kita tengok kat kulit album tak ada seorang lagi. Dia belah kiri sekali kan. So dia ahli falsafah. Dia tak main muzik pun. Dia cuma macam, eh okey kat tu lah. Okey kat, best kat. Dia ada yang buat cover album tu. Cover album Transcendence tu pun sangat istimewa. Pasal zaman tu mana ada digital lagi. Kan? So bila kita cakap Super Impulse, dia macam super apa? Super Impulse, super. Tu arwah Mama Jui semua macam, bang, kemudian Butterfingers, berapa puluh ribu yang anda spend untuk buat photoshoot ni dengan hulu balang semua. Kita macam, okay. So kita harus Super Impulse je, gambar kita ambil kat studio, sah masuk kat situ kan. Tu pada saya agak satu move, satu keputusan yang agak punk kan masa tu, macam wah kan? Sebab kita bukan apa, ada juga yang lepas tu jadi isu macam orang cakap ambil gambar sultan, gambar lama lepas tu buat tu kan. Tapi kita bukan buat olok-olok, kita buat serius. Gambar kita orang tu memang betul-betul kita macam betul-betul gambar kan, bukan kita buat muka sengit ke atau mempermainkan ke apa, tak ada kan. So tak jadi isu tu, kita bangga kan orang semua kan. Kita tak ada di Hamidiah. Secara jujurnya kita Hamidiah semua Hamidiah berdekatan. Macam dulu masa zaman gig semua. Budak-budak ada kawan sini panjang yang akan pergi gig kan. Dia punya port dia Central Market. Central Market Hamidiah. Tapi kita outcast sikit. Kita lain sikit. Lepas tempat yang terpencil sikit kan. Tetap Central Market tapi kita atas tepi dulu sikit. Sebab Hamidiah ni macam Rady, OAG. Dia yang paling junior. Masa tu yang ada situ Jokit, Arwah Oz, Naked Butterfly, semua ni betul-betul underground. That's why bila orang cakap, oh korang main underground, kita orang terpaksa cakap kita orang tak. Pasal bukan apa, bukan. Sebab underground, ya orang yang dapat media ni. Kita orang kebetulan berada di sisi dan bergerak macam bila kita kebetulan ada muzik nak dimainkan, tapi tak tahu nak masuk kat scene mana. Scene mainstream ada rock. Mainstream pun bukan kan. So underground je lah yang kita ada option tu, kita main dekat. So itu yang orang associate kita dengan underground. Tapi underground sebenarnya ialah Kabul Tedang kan. Kita ingat yang Form 4 geng-geng punk, Form 4 keluar kat melodi kan. Band Malaysia ni kan, lagu English underground. Tu betul-betul underground. So underground dia ada ethics dia. Kita orang, ethics kita orang ialah apa-apa demi muzik. Yang lain semua tak apa, yang penting muzik kita kena jalan dulu. Kawan-kawan ialah kawan-kawan sekolah mendengar kami. Itu yang paling banyak sportif lah. Kawan-kawan yang duduk satu jiran dan satu blok rumah, dia pun kenal kan. Dia pun spread the words lah kan. Dengarlah muzik ni. Memang banyak menaikkan, melonjak, mendukung kita orang sebagai satu band untuk pergi. Kita orang kadang-kadang nak, kita share the same interest dan minat. Nak share minat yang sama, nak main muzik, nak jam. Ada material baru, kita cuba sampaikan. So, because of kawan-kawan sekolah ni lah, dia pecahkan, apa, war-warkan. So, ada orang lah yang kami nak tunjukkan. Kawan-kawan industri pun banyak juga, tapi banyak dah, ada yang dah meninggal. Arwah Azmi, ya tolong kita orang lah kan. Arwah Abang Dino. Arwah. Dulu dengan Abang Bong kan. Yang ada Abang Arum. Abang Arum, agak tolong kita orang kan. Geng-geng kita orang, ya, OAG, Rady dulu kan, Bangsa, Rady, lepas tu siapa lagi ya? Banyak lagi, band-band banyak kan. Fatul, Spiral, Kinetic, Circus. Banyak lah, dulu memang Megat, SAB. Banyak. Tu memang tak habis juga tu list tu. Banyak juga nak ceritakan nak zaman, nak throwback balik kan. Tapi memang best. XP kan, cerita balik, confirm, gig confirm gaduh. Kita main je, orang gaduh. Punk dengan skinhead mesti gaduh. Baru je main, dulu orang suka pergi gig kan, gig kan. Dulu generasi kita orang, weekend ni orang macam, pergi nak jamming. Kan, jamming, main gitar. Aktiviti sihat yang dilakukan setiap. Ada kan. Budaya tu dulu memang macam tu. Masuk kat gig, memang akan ada mosh, ada orang semua, slam semua kan. Mungkin pasal tu berkat Butterfingers dia relevan tau. Kan, masa kita kan memang band. So masa tu dia macam, bolehlah nak merancakkan. Tepat lah pada masanya kan. Bagi saya, memang kita menghormati keputusan kawan-kawan kita. kalau dia ada apa ni kembara atau courses yang lebih bagus untuk dia kan, kita sokong hidup lah, itu tak ada masalah. Sekarang pun kalau kita nak interact, nak communicate, sekarang WhatsApp, video call semua boleh lagi kan. So kita masih lagi berhubung lah dengan dia. But actually pertama kali pun dia dah pergi dah masa album Selamat Tinggal Dunia kan. Semasa Millennium. Millennium. Lepas Selamat Tinggal Dunia. SAB. Selamat Tinggal Dunia dia dah pergi dah pertama kali. Tu dia balik jap, buat kembali. Lepas buat kembali dia pergi lagi untuk berhijrah kan. Yeah. Mungkin saya rasa zaman gelap tu personal lah banyak. Banyak mungkin Emmet ada dia zaman gelap dia. Ada tak tahu, tapi mungkin ada, tapi saya punya zaman gelap personally masa lepas Millennium lah. Selamat Tinggal Dunia. That's why Selamat Tinggal Dunia tu gap dia lama. So, daripada 1.2 sampai ke Millennium tu kita orang macam kilang. Fon kan. 1.5 tahun pun album. 1.5 tahun pun album. Sampai Millennium tu dia macam break je. Kan. Lepas tu juga mungkin masa tu kita nak beralih. Macam berehatlah sebenarnya zaman gelap ni. Macam beralih cita rasa juga. Dia memang ada suka duka dia, ada naik turun, roller coaster ada dia kan. Tapi ada satu zaman kalau macam band tu tak ada, mungkin you rasa tu macam zaman gelap, tapi mungkin diorang tengah kumpul material. Sebenarnya bagus. Sebab kita pun dah terlalu masa tu kita terlalu banyak dengan gig, dengan aktiviti semua. So ada masanya macam 3-4 tahun kita rehat sekejap. Dan kita sambil itu kita tengok perkembangan band-band lain, muzik apa yang diorang main. So dia bagi kita macam feedback, rujukan jugalah. Macam cakap dia, orang pun tak sempat nak catch up lagi album yang sebelum kan. Sebab orang macam baru dia sampai Transcendence. Kita orang dah Millennium ni dah konsep dah lagi lain lah kan. Kita orang dah suka tu kan, tapi orang tak boleh ikut. So kita macam lepas tu keluar lagi satu Selamat Tinggal Dunia tu dah lagi lain kan. Jadi zaman tu lah mungkin ada sedikit. Lepas tu mungkin masa tu peredaran peredaran zaman dari segi industri muzik pun lain. Masa tu rasa je time tu banyak lepas Millennium tu apa muzik-muzik yang apa Rough Edge, apa AVE semua, Amazallah, Voice to Man semua kan. Jadi rock mungkin masa tu di backseat sekejap lah kan. So dia benda ni semua dia menyumbang kepada kegelapan tu lah. Tapi kita di belakang tu kita masak benda baru. Masak benda baru kan. So dia jadi keluar pop Selamat Tinggal Dunia. Masa Selamat Tinggal Dunia keluar pula, kita rasa macam kita awal sikit daripada letupan yang akan datang selepas tu. Saya pun tak nampak. Sebab masa tu saya dah lepas tu, setahun, 2 tahun lepas tu saya tengok hujan keluar, Megat Kusin kan. Tu no message saya. Cakap, bang, saya dulu ada jumpa abang kat XFM. Masa tu saya masih lagi band hip hop kan, masa tu kan. Cakap, terima kasih lah, Selamat Tinggal Dunia. Ada dekat MySpace ke apa. Ingat dulu. Lama dulu lah kan. Masa tu dia baru, dia ni lah, dia tengah rancak lah masa tu kan dengan lagu apa? Tiada minta. So Selamat Tinggal Dunia tu betul-betul sebelum tu je. So sikit. Macam pendek kata kalau macam kami tak ada last kali 2016, sekarang 2019, itu zaman gelap lah. Tak tahu pun nak buat kan. Sekarang ni macam dah nak nampak sikit dia punya cahaya kan. Selain dia sangat, muzik sekarang pun banyak lah, meluas. Ada yang mainstream, ada yang macam talent dari YouTube, social media. Macam saya masih lagi dengar muzik yang band ni lah kan. So macam saya nampak ada band-band yang main lagu psychedelic. Lagu psychedelic Koska ni lah, band-band ni yang macam Iqbal M yang macam Nusantara mood sikit kan. So bagus lah, saya memang kalau boleh nak diorang teruskan lagi lah bermain. Banyak lagi kot, banyakkan lagi band macam tu kan. Itu macam satu pengaruh baru lah untuk muzik muzik apa alternatif sekarang. Dan kita orang suka bila kita orang buat keramaian ni kan, Transcendence ni macam tiba-tiba muzik bergitar ni dia bergetar balik kan. Sebab sebelum ni agak suram lah muzik gitar kan. Macam muzik gitar ni dah suram sikit. Macam orang tak main gitar. Orang tak main gitar kan sekarang kan. Ada band-band macam yang apa Magas Satwa ni contohnya lah kan. Daripada kumpulan ni so nampaklah macam gila ramai banyak band sebenarnya main muzik gitar. And then dia punya riff pun macam menarik yang tak pernah dengar kan. Jadi itu pendapat saya lah. Tak tahu lah millennials okey ke tak kan. Orang cakap macam popularity tu mungkin package lah macam muzik ni dia macam trend setter tau. You set you punya style, you ada lagu you kan. Contoh macam band-band tadi yang rambut panjang, macam semua bukan sekarang against all the odds lah, macam melawan arus lah. Semua rambut pendek, style pacak, ni rambut panjang. macam rock lah kan. Jadi boleh lah kalau nak ada minat, kalau nak main muzik. Sebenarnya kalau kita buat betul-betul, boleh pergi jauh kan. Pada saya yang penting kena kena terapkan local content tu lah. Macam mana awak nak ikut sesiapa ke, nak jadi macam K-pop ke, Indonesia ke, ataupun Barat ke kan. Yang penting kita punya cap mohon tu kena ada lah kan. Pasal saya tengok banyak band yang bagus sekarang. Tu pasal band yang Kadak cakap tadi tu okey, pasal pada saya dia dekat lah dengan Malaysia. Pasal dia ada macam Kebara sikit ke, ataupun dia ada macam Butterfingers sikit ke kan. Sorry lah, bias sikit lah. Dia ada macam benda yang Malaysia lah. Tapi banyak juga saya tengok band kat Instagram semua yang sorry lah, pada saya macam nak jadi band, nak jadi orang luar sangat. Pada saya macam, kita pun dulu tiru juga kan, tapi kita masih lagi ada benda tu. Kita cuba, selama-lama kita akan jadi lagi, cuba lagi jadi diri sendiri kan. Itu je pesanan saya, shortcut lah. Tak payah, sebab macam mana pun mesti kita, satu hari nanti kita akan cari juga macam mana nak jadi original tu kan. Itulah macam hasil karya, macam sekarang kita nampak orang semua suka berkarya, jadi kreativiti dia, buat lagu, main keyboard je kan. Upload dalam Instagram, masuk dalam Facebook semua. Jangan takut, buat je, upload je. Lagu tak sedap pun tak apa, sebab kita tak tahu. Itu semua proses. Nak dapat yang tune masterpiece punya, kena buatlah 5-10 karya kan, baru dapat. Itu teruskan berkarya. Lepas tu tahu sejarah. Tu juga. Macam sejarah muzik kan, macam orang dulu Pop Yeye, Piramli, Arazmi. So benda tu semua kita boleh tiru. Kan, kita tak perlu tiru band luar je, kita tiru band luar juga, tapi kita punya nenek moyang pun kita tiru. Pasal itu semua kita punya. Tak ada orang boleh cakap kita jarang punya kan. Kita boleh cakap ini gua punya ni kan, gua punya rock ni kan. That's why band-band yang disebutkan tadi, saya nampak benda tu ada dalam tu. So saya suka lah. Saya harap banyak lagi band yang macam tu lah. Bukan band je lah, hip hop ke, siapa lah nak buat muzik kan. Nanti you ada kau punya jati diri tu, InsyaAllah mesti baru boleh cakap okay, saya ni band daripada Malaysia kan, atau saya ni penyanyi dari Malaysia. Walaupun pergi ke US, saya ni penyanyi dari Malaysia. Sebab kau ada something yang Malaysian. Pergi US semua, tapi kau tak ada benda yang daripada Malaysia. Pada saya macam macam tu lah. Sambutan Transcendence ni adalah untuk menyambut lah sambutan yang ke-20, album ketiga kami berjudul Transcendence. Kita baru keluar album ni 20 tahun lepas, 1999, dan kita rasa tibalah masanya daripada dia dibiarkan begitu saja tanpa dibelai-belai. Apa salahnya kita bawa dia keluar kembali, kita tengahkan kembali dekat generasi muda awak semua lagu Transcendence yang pernah popular suatu masa dahulu. Itulah idea asal dia. Mungkin dia malah segar, awak pun berlayan, mana tahu kan. Itu kita akan lalui zaman gelap balik lah lepas konsert ni kan. Jawapan jujur. Jujur dan best. Kita raikan dulu ni. Kita jangan fikir lepas tu. Kita raikan dulu, settlekan dulu. Sebab masih ada lagi tempat untuk anda mengalaminya. And, sitting seats ada lagi. Cuma yang bawah tu dah cram, dah penuh. Yang atas pun dah penuh. So yang tengah-tengah ni masih ada lagi. So benda pun akan datang 2 bulan. Tapi selepas tu memang kita pun belum tak cakap pun 2 bulan ni, cakap pun tak habis lagi kan. Tak tahu nak plan apa banyak lagi buat masa ni. Transcendence sajalah kan. Okey, terima kasih banyak di atas segala sokongan selama ni. Mengembara bersama kami, naik turun, suka duka kami bersama kan. Jadi kami harapkan 2 November ni akan memberikan satu kenangan yang baiklah untuk semua orang, dan kita harap semua orang pun gembira dengan konsert sambutan konsert ni. Cuba 20 tahun lepas pun kita main kat Melawati juga. So mungkin kita boleh reenact hari yang bersejarah ni. Kan? Harap dia menjadikan satu kenangan manis untuk semua orang. Sebelum ni kita main kat gigi kecil je. Tak ada pun show apa kompleks stadium besar kan. So ni macam dulu pertama kali kita menjejak ke stadium dan main depan ramai orang kan. So kita nak cuba mengimbau kembali lah. Sebab nostalgia tu. 2016 pun kita ada buat juga macam headlining untuk Rockaway. Tapi show tu macam anti-climax pasal kita ingat kita main 2 jam. Tengok-tengok band sebelum tu main lama. So kita pun tak sedar orang tak jaga timing. So kita last band, dah pukul 11 masa tu. So kita sebagai band, kita memang live band dan kita orang memang suka ejek tau. Kita akan main, kita akan biar slow baru naik climax lah. Okay, macam seorang komposer lah kan, dia akan tease sampai ending baru bom climax kan. Tapi setengah jalan Jan Thompson dah macam sorry Lord, you have to cut, polis dah suruh tutup. So kita terpaksa hentikan show tu tanpa climax. So banyaklah crowd yang kecewa, marah, hampa pasal dia orang nak dengar lagu-lagu ni kan. Jadi sekarang ni Transcendence ni kita dah pastikan polis pun geng dengan kita orang. So selama 3 jam ni kita akan main semua lagu yang diorang nak tu. Jadi jangan lepaskan lah. Jangan melepaskan peluang ni lah kan. Pasal ni kita tengah mood yang best dan kita memang nak main lagu-lagu ni. Jadi itu je lah kan. Siapa yang tahu-tahulah. Dia mesti akan trigger lah kot. So. Cool FM.